antara isu yang sedang berlega dan viral dalam masyarakat kita, khususnya di Malaysia pada hari ini, ialah yang berkaitan dengan satu permainan yang dikenali sebagai Pokemon Go. Pokemon Go baru memasuki pasaran Malaysia dan permainannya menjadi viral pada hari ini. Ia satu permainan yang menggerakkan manusia untuk pergi ke kedai-kedai demi mendapat sesuatu yang ada berkaitan dengan game permainan itu, sekaligus telah berlaku kemalangan kematian di luar negara kerana keasyikan mengejar markah bonus ataupun binatang haiwan yang perlu dicari di luar sana, di kedai-kedai, di gerai-gerai yang ada berkaitan dengan Pokemon Go, demi untuk mendapatkan carian mereka, akhirnya keasyikannya menyebabkan kemalangan dan kematian. Sekarang game itu memasuki negara Malaysia. Dan Sahibus Samahah Mufti Wilayah Persekutuan Dr. Zulkifli yang saya muliakan telah menulis Al-Bayan Linnas, penerangan tentang isu ini, dan beliau mengungkapkan beberapa fatwa yang telah dibuat oleh ulama di peringkat antarabangsa. Sebahagian mereka menghukumkan haram permainan Pokemon Go ini sebab ia amat mengasyikkan sehingga melalaikan umat Islam daripada tanggungjawab-tanggungjawab yang penting, apatah lagi yang fardu. Ia boleh menimbulkan kemudaratan sebagaimana yang telah pun timbul di luar sana. Ia bukan suatu andaian lagi. Ia telah berlaku. Ada kemudaratan di sana. Dan yang ketiganya, ia boleh membawa kepada keruntuhan akhlak dan juga perangai. Akhirnya emosi terjejas. Maka Sahibus Samaha memberi peringatan tentang kemudaratan Pokemon Go ini. Tulisannya mendapat kutukan orang ramai. Sebahagian yang lain pula ada memberikan puji-pujian. Tapi ramai yang mengutuk Sahibus Samaha. Semoga yang mengutuk itu berhentilah daripada kutukan mereka. Sepatutnya mereka bukan mengutuk, tapi sebenarnya mengetuk minda mereka sendiri. Jauhi daripada mengutuk ulama seperti beliau, sebab beliau bukan mengutarakan pandangan mengikut hawa nafsu. Setiap pengutaraan yang beliau utarakan dengan nas dan hujah. Apatah lagi memang sudah ada kemudaratan di luar sana. Apatah lagi sudah ada fatwa haram oleh segelintir ulama di luar sana. Maka beliau mengutarakan pandangan untuk memberikan peringatan. Cara yang beradab seperti itu bukan cara untuk dikutuk, tetapi untuk mengetuk minda kita supaya mengambil peringatan. Betapa ramai manusia berdosa kepada Sahibus Samaha dengan kutukan mereka yang tidak berakhlak, tidak beradab itu. Sekaligus saya menyokong kenyataan Sahibus Samaha demi mengetuk minda kita, demi memberi peringatan kepada kita tentang bahaya game-game seperti ini. Dan saya menyedari Sahibus Samaha bukan sekadar menulis tentang Pokemon Go. Beliau juga menulis tentang isu-isu yang lain. Isu GST dan seumpamanya, isu yang ada berkaitan dengan politik kenegaraan, beliau telah menyentuh selama ini. Jangan sesiapa mengatakan beliau melupakan isu lebih besar, hanya asyik menyentuh tentang isu game sahaja. Itu fitnah yang berdosa sebenarnya bila kita berkata demikian. Lantas bacalah dengan minda terbuka, beliau sekadar memberi peringatan tentang bahaya game seperti ini. Suatu peringatan. Kita membacanya, bila kita membacanya, kita memahami bahawa Sahibus Samaha sedang memberi suatu peringatan. Dan itulah antara tugas mufti, untuk memberikan peringatan kepada kita. Dan kita menyedari Tuan Mufti tidak ada kuasa. Kuasa politik, kuasa eksekutif tidak di tangan beliau. Beliau tidak boleh menghalang pekedai menjualnya
sebab itu di bawah orang lain. Lantas beliau menggunakan apa yang beliau boleh gunakan di bidang kuasa beliau, iaitu memberikan peringatan. Maka kerja kita bukan sewajarnya mengutuk, tetapi menggunakan bahan beliau untuk mengetuk minda kita sendiri supaya kita menjadi manusia yang lebih baik, mengambil peringatan daripada orang alim yang memberikan peringatan berdasarkan hujah-hujah yang jelas. Apa yang hendak kita betulkan dalam masyarakat ialah apa yang Sahibul Samahah Dr. Zulkifli nyatakan itu bukan sebuah fatwa. Sebab sebuah fatwa kena merujuk kepada majlis fatwa, termasuk majlis fatwa negeri ataupun majlis fatwa kebangsaan. Sebab itu apa yang Sahibul Samahah tulis disebut bayan linnas, sekadar bayan, penerangan. Sebab itu bila orang mengatakan, orang menghentam Sahibul Samahah mengatakan fatwa tak ada kerja lain, tak, dia bukan fatwa, dia peringatan sebagaimana peringatan-peringatan lain yang Sahibul Samahah sentiasa berikan selama ini. Peringatan tentang GST, peringatan tentang merokok dan vape, dia peringatan. Tetapi peringatan Sahibul Samahah peringatan yang waqi'iyah. Waqi'iyah artinya mengambil kira isu semasa. Isu semasa berkaitan Pokemon Go ini isu semasa yang sudah menonjolkan kemudaratannya. Tadi kita sebutkan antara kemudaratannya ialah dia melahirkan keasyikan sehingga menyebabkan kemalangan, akhirnya kematian. Sudah pun berlaku di luar sana. Dan kalau kita merujuk pada hadis Al-Hakim yang antara sanadnya kuat, Nabi SAW pernah bersabda, la dharara wa la dirar. Jangan buat sesuatu yang ada kemudaratan. Ada sabda Nabi. Dan Sahibul Samahah merujuk pada sabda-sabda ini. La dharara, jangan buat sesuatu yang nampak akan melahirkan mudarat. Lantas apa yang Pokemon Go telah hasilkan nampaknya menjurus kepada kemudaratan, termasuk kepada kemalangan dan kematian disebabkan keasyikan. Nak mengejar sesuatu yang artinya yang game tuntut supaya dicari. Disebabkan semua itu, Sahibul Samahah mengambil kira dia masuk Malaysia, dia akan memberi kesan. Maka di samping Sahibul Samahah telah menyentuh isu-isu lain, bukan sekadar ini, bukan sekadar game, tapi game yang boleh menimbulkan kemudaratan. Itu isunya. Game yang sudah menimbulkan kemudaratan sekaligus di Malaysia boleh menimbulkan kemudaratan, termasuk antara mudaratnya di samping kemalangan itu fizikal, kemudaratan di sudut keasyikan yang menyebabkan kita alpa pada tanggungjawab. Jadi kemudaratan yang berbentuk spiritual, mungkin mengabaikan solat. Maka oleh sebab benda itu tidak mustahil berlaku, maka Sahibul Samahah telah mengeluarkan peringatan, bukan fatwa. Seperti orang yang mengutuk beliau, saya nak tegur mereka, bukan caranya begitu. Menghormati orang alim yang memberikan peringatan, memberikan peringatan dengan beradab, dengan hujah, bermaksud yang problematik bukan Sahibul Samahah. Yang problematik ini yang mengutuk, yang tak ada akhlak itu. Mereka sebenarnya perlu didik diri dan bertanya, selama ini apa yang aku buat untuk Islam? Sahibul Samahah, Masya Allah, banyak yang beliau buat untuk Islam. Tak perlu beliau ceritakan. Tapi yang kita duk kutuk dia tu, apa yang kita dah buat untuk Islam? Lepas tu saya menyokong Sahibul Samahah dalam konteks benda yang seperti ini, Masya Allah. Masya Allah, dia menggunakan kuasanya dengan baik sekali. Kita menyokong, Insya Allah. Allahumma alam bisawab.